kita nak pergi sambung jalan raya. Ke mana hari ni kita? Banyak 6 rumah. Bagi sama. Nampak pokok juga. Ha. Hari ni Kak Nia jadi Kak Lopah. Kak Lopah pakai tudung Lopah. Ini video lah ya. Ha? Ini video orang dah cakap dia dah buat gambar. Tak tahu. Mana kedai? Ya? Kita nak pergi berapa rumah hari ni? 6 rumah. Nak round keliling. Singapura. Kalau dulu panggil Singapura apa? Singapura. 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 Oh, Singapura sekarang eh. Kembali. Semalam kami telah meraihkan alhamdulillah ulang tahun 10 tahun perkahwinan kami di Singapura. Tak sangka lah ya. Planning nak ke Cameron Highlands, ke England. Jadi di Singapura. Singapura. Jadi kita cakap orang Singapura lah eh. Semalam tengok TV Singapura. Dia cakap pun cakap orang lain. Orang amat dia nak bang. Apa? Apa macam gigi mata. Comel pun laju je lah. Tapi tak, dia memang tutup. Tapi dia nak tahu. Jom ke dek, you kan? Oh, leh. Ya tu. Like lion. Tak, dia pun yang nos anti dia punya bulu. Masuk kita nak baik melekat. Terima kasih. His face like big and then body like chubby. Cute right? You're friendly. Alhamdulillah, kekenyangan. Abang kita ngatuk saya. Raya sampai lebay. Raya sampai lebang. Dapat balik syok eh. Nak bantal je. Tak tahu saya ambil. Saya nak kecil, nak pakai kecil, nak mandi, mandi tidur. Oh, berbulak lah.